Pahang berjaya membendung wabak pandemik COVID-19 seterusnya memperlihatkan semua kluster yang wujud di negeri ini telah tamat pada bulan lalu. Menteri Besar Pahang, Yang Amat Berhormat Datuk Seri Haji Mohd Rosdi Wan Ismail berkata, kes positif terakhir didaftarkan di negeri ini ialah pada 26 Julai lalu, iaitu kes warga negara Malaysia yang disaring sebelum pembedahan di hospital dan telah pun sembuh. Kesan positif pertama ni saja untuk flashback. Positif COVID di negeri Pahang ni ialah pada 12 Mac di daerah Bentong yang membabitkan seorang peserta perhimpunan Ijtimak Tabligh di Masjid Jamid Seri Petaling, Kuala Lumpur antara 28 hingga 1 Mac yang lalu. Dan menurut rekod kita cuma ada 32,237 orang yang telah disaring, seramai 370 orang atau 1.15% disahkan positif dan dirawat di hospital. Manakala 363 orang daripada 370 orang tadi ataupun 98.1% telah pun sembuh. Beliau berkata demikian ketika menyampaikan ucapan penangguhan pada mesyuarat kedua penggal ketiga Dewan Negeri DN Pahang ke-14 di Wisma Seri Pahang di Kuantan hari ini. Dalam pada itu, beliau berkata, penghargaan sudah pasti diberikan kepada kira-kira 8,000 petugas COVID-19 yang telah bertungkus lumus berusaha membendung wabak berkenaan di negeri ini. Sebagai menghargai mereka yang bertungkus lumus selama lebih kurang 7,800 orang, 7,000 hingga 8,000 orang, Kerajaan Negeri telah pun mengadakan, telah meraihkan mereka pada satu majlis makan malam, iaitu pada 18 Ogos yang lalu, sebagai tanda penghargaan dan ucapan terima kasih daripada Kerajaan Negeri kepada mereka. Katanya lagi, dalam tempoh Perintah Kawalan Pergerakan Pemulihan PKPP yang masih berlangsung kini, segala urusan sempena persidangan Dewan Negeri juga dilakukan persesuaian dan bertepatan, khususnya dalam aspek mematuhi keperluan penjarakan fizikal. Halangan ada dua.